2015. Berikut adalah pencapaian beliau. Mendapat tempat pertama dalam U Ujian Prestasi 1 Peperiksaan Pertengahan Tahun, Ujian Prestasi 2 Peperiksaan Akhir Tahun, merupakan penerima mata pelajaran terbaik Bahasa Inggeris, mata pelajaran terbaik Tauhid dan Fiqa serta Top 10. Mendapat 5A dalam percubaan UPSR 1 dan percubaan UPSR 2. Mendapat mumtaz dalam percubaan PSRA 1 dan percubaan PSRA 2. UPSR 2015 beliau mendapat 5A dan PSRA 2015 mendapat mumtaz 96.8%. Beliau yang saya maksudkan adalah Aisyah binti Sheikh Mazrul. Majlis mempersilakan kedua ibu bapa Aisyah untuk naik ke pentas bagi bersama-sama meraihkan kejayaan